Syiah. Syiah, tuan-tuan dan puan sekalian, saya dah bahaskan, ada dalam YouTube pun ada saya bahaskan. Pikiran mereka dengan teroris. Pada mereka ada pemikiran radikal. Radikal. Pada mereka kekurangan ilmu. Dia bukan ada ilmu, tak ada ilmu. Sebab apa? Sebab mereka tak rujuk pada Quran dan Sunnah di sisi kita. Mereka ada sumber rujukan yang lain, yang berbeza. Sebab tu kalau nak kata mereka ni ahli sunnah wal jamaah, tak. Mereka bukan ahli sunnah wal jamaah. Tak termasuk pun dalam kita punya quorum. Mereka berbeza dengan kita. Berbeza. Syiah Imam 12, tuan-tuan muslim, berbeza dengan kita. Saya katakan mereka radikal. Radikal. Kenapa radikal? Tuan-tuan, mereka menanam benci dan dendam kepada apa? Pembunuh Hussein. Pembunuh Hussein di sisi mereka siapa dia? Sahabat Nabi. Mereka menanam benci dan dendam kepada siapa? Umar Al-Khattab radhiyallahu an. Di doa laknat Umar Al-Khattab tiap-tiap hari. Kita kalau orang doa laknat kat pak kita, kita maki mampus. Ini sahabat Nabi yang mulia yang memastikan Islam sampai kepada kita pada hari ini. Di doa laknat oleh golongan-golongan Syiah ini, tuan-tuan dan puan sekalian, mana mungkin kita boleh berikan ruang kepada mereka? Persamaan mereka dengan IS, radikal, kafirkan orang. Kafirkan Umar, kafirkan Abu Bakar, kafirkan Uthman, kafirkan Muawiyah. Hanya Ali sahaja yang betul. Tuan-tuan, itu ekstrim. Sebab itu mereka ada hari Karbala. Hari Karbala meratapi kesedihan. Dengan cara apa? Dengan cara yang radikal. Lukakan badan sendiri. Bagi luka badan sendiri, bagi sakit. Tuan-tuan, saya nak tanya tuan-tuan secara psikologinya. Kita, kalau kita tak boleh pukul orang, orang tu depan kita, kita nak marah kat dia. Tapi kita nak fikir, kalau aku pukul dia, aku kena penjara. Apa kita buat? Kita sakiti diri kita sendiri. Dengan cara contoh, pam, tumbuk dinding, patah jari. Tak pasal-pasal, patah jari. Mereka, tuan-tuan dan puan sekalian, akidah Syiah, selama mana imam mereka yang ke-12, Imam Mahdi, di sisi mereka, Muhammad bin Al-Hasan Al-Askari, tak keluar daripada gua, tuan-tuan, selama itu mereka tak akan mengangkat senjata. Tapi bila keluar daripada gua, mereka akan angkat senjata bersama dengan imam mereka, Muhammad bin Al-Hasan Al-Askari. Itu akidah tertulis dalam kitab-kitab mereka. Tak payah kelentong lah buat Syiah. Kita ada semua, kita tambah. Tuan-tuan dan puan sekalian. So, bab ni very clear. Lepas tu kita takut ni, area Gombak ni, tuan-tuan dan puan sekalian. Dia ada. Kawasan-kawasan dia. Luar Gombak ni, ada golongan-golongan dia. Sebab tu saya bimbang juga kepada parti-parti politik ni. Parti-parti politik ni kita bimbang. Contoh, contoh saya bagi. Dia pamer 5,000 orang nak daftar masuk. Orang kita ni masalahnya, politician ni, dia kelabu dengan jumlah. Dia pening. Ush, ramai, takkan kita nak tolak ni. Rugi ni, kita dah menang ni kawasan ni. Ini masalah. Tuan-tuan, pada masa ni kita nak dahulukan kepentingan agama ke ataupun kedudukan posisi kita? Tuan-tuan, ini kita kena hati-hati. Sebab puak-puak ni depa bina pengaruh, bina pengaruh, bina pengaruh. Buat pusat haurah di Gombak ada ba yang diserbu beberapa tahun dulu. Tuan-tuan, berani pi jumpa menteri agama kita, berani pi jumpa menteri agama kita Datuk Seri Jamil Khair, minta nak buat masjid dia ba. Di Serdang. Berani pi jumpa menteri agama kita minta supaya dibebaskan orang Syiah yang ditangkap pada kes Gombak dulu. Maknanya orang kata apa? Bukan geng-geng cikai pergi jumpa. Panggil Ayatullah daripada Iran mai jumpa. Tuan-tuan dan puan-puan. Tapi tak apa, menteri kita pun keras juga. Dia kata jangan masuk campur lah urusan negara kami. Kan? Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ini saya katakan perkara-perkara yang perlu kita fahami dari isu ISIS dan isu Syiah. Mereka bertemu, persamaan mereka adalah dari sudut radikalisme, ekstrim, melampaui batas. Adapun perbezaan mereka, sumber rujukan IS ni dia berujuk Quran, hadis. Tapi cara faham salah. Cara faham salah. Sebab tu orang kata IS guna hadis palsu. Tak. Mereka guna hadis sahih. Tapi cara faham salah. Tak betul dia faham. Hadis pasal jihad, lepas tu pergi bunuh orang atau ceruk. Apa cerita ni? Tak betul. Ayat Quran betul pasal jihad, halal darah orang kafir. Tak boleh. Tak boleh semua, tak boleh. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Maka Syiah pula sumber rujukan dia lain pula.
Itu perbezaan antara mereka berdua dan juga ada persamaan sedikit sebanyak yang saya sebutkan tadi. Itu gambaran umum. Detailnya tentang Muslim saya jelaskan panjang lebar dalam dalam YouTube. Ada banyak poin-poin. Bahkan kami baru-baru ni ada convention, convention ilmu sunnah. Kita fokuskan perbahasan tentang Syiah saja. Jadi boleh tengok download di YouTube. Kita bahaskan secara terperinci tentang topik sejarah pengkhianatan Syiah terhadap Islam. Wallahu a'lam.